Haleluya, beri tepukan kepada Tuhan, haleluya. Ya, shalom, apa kabar semua? God is good all the time. God is good, puji Tuhan kerana kita dapat bertemu sekali lagi. Sebentar tadi saya sempat bertemu dengan Koko dengan Melissa ya. Selamat datang ke DUMC. Ya, mari kita beri tepukan kepada mereka ya. Ya, haleluya, puji Tuhan. Dan puji Tuhan kerana kita semua dapat bertemu sekali lagi. Saya sangat rindu untuk bersama dengan saudara-saudari semua, menyembah bersama-sama, beribadah bersama-sama. Memang hati saya masih lagi di sini dan akan terus ada di sini lah kan. Dan saya cuba untuk menyertai ibadah di sini 1 kali 1 bulan lah. Saya beritahu Pastor Eddie, saya yang menurut perintah lah. Dia yang akan slotkan saya untuk berkhotbah 1 kali 1 minggu di sini. Selagi Tuhan memberikan saya tenaga. Amin, puji Tuhan. Puji Tuhan. Baru saya faham perkataan penat sampai tua lah. Joking saja, tapi saya beritahu dengan Brother Tama sebentar tadi, apabila kita melayani Tuhan, Tuhan akan memberikan kita kekuatan, Tuhan akan memberikan kita tenaga, Tuhan akan memberikan kita kemampuan yang luar biasa untuk melayani. So jadi untuk kita semua, mari sama-sama kita jangan lepaskan peluang untuk melayani Tuhan. Lebih-lebih lagi untuk kita melayani mereka yang di luar sana, yang belum lagi mengenal Yesus Kristus. Amin. Yes, amin. Puji Tuhan. Dan sebelum kita bermula, semalam apabila saya di doa pagi di hall 2 kan, itu doa pagi untuk bahasa Inggris, dan mereka mendoakan untuk revival for this land, untuk mendoakan tentang revival untuk negara kita. Dan apabila kita berdoa, apabila kami sama-sama berdoa pagi pukul 7 pagi hari Sabtu, dalam hati saya sesuatu yang missing, sesuatu yang tidak sempurna kerana tidak ada kehadiran orang-orang daripada Sabah dan Sarawak. Nah, kalau kita mau melihat revival in this land, kalau kita mau melihat Malaysia mengalami kebangkitan rohani yang luar biasa, kita harus bersatu. Somehow tidak ada yang, somehow it is missing. Satu yang tidak sempurna kerana tidak ada orang-orang daripada bumi Malaysia yang sama-sama mendoakan untuk revival untuk negara Malaysia. Dan saya harap satu hari nanti kita mempunyai kesempatan. Itu satu yang baik apabila kita dapat berdoa bersama hari Rabu, hari Khamis dan hari Jumaat. Sama-sama kita mendoakan kesempatan untuk kita sama-sama berdoa dengan bersatu. Amin. Ya. Amin. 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 Nah, salah satu fokus gereja bahasa Inggris dan harapan kami juga kepada fokus kepada gereja-gereja yang lain ialah we want to bring prayer into the mainstream, ataupun kita mau membawa doa kepada aliran utama gereja. Sebab tanpa doa, kita tidak boleh melakukan apa yang Tuhan mahu lakukan melalui kita. So, jadi mari kita sama-sama berdoa supaya kita dapat melakukan semua ini. Nah, beberapa minggu yang lalu, anak saya meminta sedikit duit daripada saya. Wow. Memang kami biasanya memberikan allowance kepada dia kan, supaya dia dapat mengendalikan allowance yang dia diberikan. Tapi ini meminta duit lebih daripada allowance-nya. Dan saya berikan dia joke, dan saya akan kongsikan dengan kamu joke ini. Ada seorang pemuda, anak kecil yang pergi ke gunung untuk berdoa. Dan semasa dia berdoa, dia mengatakan, Tuhan, bukankah 1 juta tahun adalah seperti 1 minit untuk Tuhan? Dan Tuhan mengatakan, ya anakku, itu benar. Dan anak muda ini berdoa dengan seterusnya. Dia mengatakan, Tuhan, bukankah 1 juta ringgit adalah seperti 1 ringgit untuk Tuhan? Dan Tuhan mengatakan, ya itu benar anakku. So jadi anak muda ini pandai. Kemudian dia berdoa, oh Tuhan, kalau begitu itu sangat bagus sekali. Bolehkah Tuhan berikan saya 1 juta ringgit? Dan Tuhan
membalas jawapannya dengan mengatakan, tentu sekali anakku, di dalam 1 minit. 1 minit itu 1 juta tahun kan? Oh, tak dapat. Tak benar. Maksud aja. Sorry, I'm not a joker. Boleh tahan, okey. Boleh faham ke? Boleh faham. Okey. Maksud saya, sebab dia bertanya, Tuhan, bukankah 1 juta tahun itu adalah seperti 1 minit kan? So jadi dia minta kalau 1 ringgit itu seperti 1 milion, dia minta Tuhan berikan saya 1 milion lah, sebab 1 milion itu adalah seperti 1 minit. Tetapi Tuhan membalasnya dan katakan, saya akan memberikan kamu tetapi dalam 1 minit. Sebab 1 minit itu adalah 1 juta tahun. Itu maksudnya lah. Okay, anyway. Nah, hari ini sama-sama kita akan belajar tentang kekudusan. Hari ini sama-sama kita akan belajar tentang mengejar kesucian ataupun pursue holiness. Ibrani 12:14. Dan ini adalah penting untuk kehidupan kita, saudara-saudari. Ini adalah penting kerana holiness ataupun kesucian ataupun kekudusan itu adalah penting. Dan hari ini sama-sama kita akan belajar mengapa dan bagaimana kita mengejar kesucian. Dan sebelum itu mari kita berdoa. Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan mengajar kami pada pagi ini, Tuhan. Biarlah bahagian firman-Mu, Tuhan. Firman-Mu yang hidup, firman-Mu yang segar. Firman-Mu akan menukar cara kami berfikir. Firman-Mu menyentuh hati kami. Firman-Mu mengubah hati kami, Tuhan. Dan firman-Mu mentransformasikan kehidupan kami. Biarlah kami menjadi pelaku firman Tuhan dan kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Nah, mari sama-sama kita membaca bahagian firman Tuhan untuk minggu ini. Yaitu Ibrani 12:14. Nah, Ibrani 12:14, mari sama-sama kita membaca bahagian firman Tuhan ini dengan lantang. 1, 2, 3. Serta kesucian, tampaknya tiada siapapun dapat melihat Tuhan. Nah, jikalau kita mahu melihat Tuhan, ada 2 perkara yang dinyatakan di sini. Perkara yang pertama ialah kalau kita mau melihat Tuhan, kita harus berdamai dengan semua orang. Itu yang pertama. Tetapi yang kedua, yaitu penekanan kita untuk minggu ini, ialah mengejar kesucian. Kalau kita berusaha mendapatkan kesucian, barulah kita dapat melihat Tuhan. So inilah bahagian firman Tuhan yang mahu saya tekankan untuk hari ini. Untuk kita berdamai dengan semua orang itu kita ketepikan, kita akan bincangkan untuk masa hadapan. Tapi fokus kita hari ini ialah untuk bagaimana kita pursue holiness ataupun kita mengejar kesucian ataupun dalam bahasa Indonesia mengejar kekudusan. Jadi persoalan yang penting ialah mengapa pentingnya untuk kita mengejar kesucian. Kerana pernahkah kita memikirkan apakah jenis ataupun karakter gereja yang Yesus inginkan apabila Yesus datang untuk kedua kalinya? Pernahkah kita memikirkan apabila Yesus datang kembali satu hari nanti, apakah karakteristik gereja yang mahu Tuhan inginkan? Menarik kita melihat di sini, Tuhan tidak datang untuk gereja yang relevan. Walaupun gereja yang relevan adalah penting untuk kita menjangkau orang-orang di luar sana, kan? Ya, amin. Kerana tanpa relevansi, tanpa kita menjadi relevan, kita tidak boleh menjadi garam dan terang kepada dunia kita yang di luar sana. Relevan di sini bukan gereja mengikut cara dunia, tetapi relevan di sini bagaimana kita boleh menukar budaya dunia supaya selaras dengan kehendak Tuhan. Itu penting.
Tetapi itu bukanlah karakteristik utama yang Tuhan inginkan apabila Yesus datang untuk kali kedua. Nah, Yesus juga tidak datang untuk kali kedua kalau gereja tersebut mempunyai kepimpinan yang baik pun. Walaupun gereja yang mempunyai kepimpinan yang baik adalah penting untuk kita menyelaraskan gereja, untuk kita mampu mencapai visi dan misi Tuhan untuk gereja, kan? Ya. Yesus juga tidak datang untuk kali kedua untuk gereja sel contohnya. Walaupun gereja sel adalah gereja yang penting. Kerana dalam kelompok kecil kita dapat mengasihi dan dikasihi. Ataupun kita dapat memuridkan dan dimuridkan. Yesus juga tidak datang untuk gereja yang worshipnya canggih dan moden. Pembicaranya hebat-hebat. Pastornya hebat-hebat, penetuannya hebat. Itu bukanlah sebab Yesus datang untuk kali kedua untuk menjemput karakteristik gereja yang utama. Tetapi karakteristik gereja yang utama, gereja yang Tuhan inginkan dalam gereja ialah kesucian. Suci. Holiness. Kudus dalam bahasa Indonesia. Sebab itu di dalam Efesus 5:26-27 mengatakan dengan demikian dia dapat menyucikan dan membersihkan jemaah dengan air melalui firman dan menghadapkannya kepada dirinya sebagai jemaah yang apa? Yang mulia, tanpa celah, tanpa kerut, tetapi suci dan tidak bercelah. Dan inilah karakteristik utama yang mahu Tuhan inginkan. Walaupun bahagian firman Tuhan ini adalah berkenaan dengan bagaimana suami seharusnya mengasihi isteri, tetapi ia juga membuat perbandingan bagaimana Kristus mengasihi jemaah dan menyerahkan dirinya untuk jemaah, kan? Ya, Yesus inginkan gereja yang mulia. Yesus inginkan gereja yang tidak bercela. Yesus inginkan gereja yang tidak kerut. Gereja yang suci dan gereja yang tidak bercela. Jadi saudara, untuk hari ini sama-sama kita renungkan poin utama karakteristik gereja yang mahu Tuhan inginkan apabila dia datang untuk kali keduanya is a holy church. Bateri habis ya. I'm so sorry. Mungkin kena bawa ke atas supaya saya dapat pijitkan ini. Ya, so 1 Tesalonika 2 wrong. Ya, sorry. Minta maaf, siaran tergendala. Okay, thank you. Nah, 1 Tesalonika 5:23. Semoga Allah damai sejahtera menyucikan dengan sempurna dan memelihara roh kita, memelihara jiwa kita, memelihara jasad kita. Sebab kita adalah roh, jiwa dan jasad, right? Ya. Body, soul and spirit, right? Agar tidak ada cacat celah ketika Tuhan kita Yesus Kristus datang kembali. So, jadi poin utama saya ialah Yesus datang kembali untuk kali keduanya ialah untuk jemaah yang suci. Nah, ini poin saya yang besar. Bahawa mengapa kita harus mengejar kesucian ialah kerana Yesus inginkan gereja apabila Yesus datang untuk kali keduanya untuk gereja yang suci. Pada masa yang sama, soalan seperti bagaimana pula karakteristik ataupun intipati utama Tuhan. Apakah description ataupun deskripsi Tuhan yang dinyatakan di dalam Alkitab? Dan apabila kita membaca Yesaya 6 contohnya, apabila Yesaya dipanggil untuk melayani, dia melihat Tuhan di atas takhta yang tinggi, kan? Ingat bahagian firman Tuhan tersebut? Dan para malaikat serafim pada ketika itu berseru, suci, suci, sucilah Tuhan alam semesta. Seluruh bumi penuh dengan kemuliaannya.
So itu Yesaya, apabila Yesaya melihat Tuhan di atas takhta. Dan description ataupun deskripsi Tuhan yang utama ialah suci, suci, sucilah Tuhan. Dan apabila dalam Wahyu 4, apabila Yohanes diberikan visi syurga, dia dapat melihat 4 makhluk yang penuh dengan mata pada ketika itu, siang dan malam tidak berhenti menyanyi, kan? Dan pada ketika itu juga mereka berseru, suci, suci, sucilah Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang ada dahulu, yang ada sekarang, dan yang akan datang. So jadi itu kedua-duanya Yesaya dan Yohanes melihat Tuhan dengan karakteristik ataupun intipati utamanya, yaitu holiness ataupun kesucian ataupun kekudusan. Mereka tidak berseru kasih, kasih, kasih walaupun Tuhan kita kasih. Mereka tidak berseru setia, setia, setia walaupun Tuhan kita adalah Tuhan yang setia. Amin. Mereka tidak berseru baik, baik, baik walaupun Tuhan kita adalah a good God. Para malaikat berseru suci, suci, suci. Sebab itu mengapa pentingnya untuk kita mengejar kekudusan ialah Yesus mahu apabila dia kembali untuk kali keduanya ialah untuk menjemput kita ataupun menjemput gereja-gereja yang suci. Pada masa yang sama, Tuhan adalah Tuhan yang suci. Kesucian adalah hakikat pribadi Tuhan. Amin. Jadi Tuhan mengatakan, be holy because God is holy. Jadilah suci kerana Tuhan kita adalah suci. Amin. Nah, balik kita kepada bahagian firman Tuhan 12:14 yang kita baca sebentar tadi. Dan izinkan saya untuk memberikan sedikit parafrasa, paraphrase bahagian firman Tuhan ini dengan menekankan kesucian. Dan kalau kita menekankan bahagian kesucian, kita akan baca seperti ini. Berusahalah mendapatkan kesucian, tanpa kesucian tiada siapa pun dapat melihat Tuhan. Yes, faham kan? Ataupun di dalam terjemahan TB, di dalam bahasa Indonesia, kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun dapat melihat Tuhan. Ataupun dalam bahasa Inggeris NKJV, pursue holiness, without which no one will see the Lord. Sebab itu hari ini mari sama-sama kita merenungkan, mari sama-sama kita belajar bagaimana kita boleh berusaha untuk mendapat kesucian. Ataupun kita dapat mengejar kesucian ataupun kita mengejar kekudusan. Perkataan mengejar, perkataan berusaha adalah perkataan yang aktif, bukan perkataan yang pasif. Perkataan yang aktif maksudnya kita berusaha untuk mendapat kesucian dengan sengaja. Faham kan? Bukan aktif, bukan kita tidak buat apa-apa. Kita akan menjadi suci. Tapi perkataan di sini adalah perkataan aktif. Perkataan di mana kita berusaha, kalau kita tidak buat apa-apa, kita akan hanyut. Pernah saya berkhotbah tentang hanyut. Mungkin kamu boleh lihat di dalam YouTube. Tetapi apa yang penting di sini ialah itu adalah perkataan yang aktif. Dan mungkin saudara akan mengatakan, wow, berhenti sebentar. Aldahan. Bukankah Alkitab mengatakan bahawa kita diselamatkan dengan darah Tuhan Yesus? Bukankah darah Tuhan Yesus yang menguduskan dan menyucikan kita? Kalau darah Tuhan Yesus yang menguduskan dan mengucikan kita, mengapa harus kita mengejar kekudusan? Mengapa harus kita mengejar kesucian? Nah, izinkan saya berikan sedikit explanation ataupun penerangan di dalam bahagian ini. Nah, apabila kita menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, secara posisinya kita telah dikuduskan. Kerana Yesus mati untuk kita di atas salib. Itu adalah tentang kedudukan kita, itu adalah tentang posisi kita apabila kita diselamatkan. Dalam perkataan teologinya ialah justification. Kita diselamatkan oleh Tuhan. Tuhan yang mati di atas salib telah menebus dosa kita. Itu secara posisinya kita adalah Tuhan. Sama seperti apabila saya berkahwin dengan isteri saya, Bileng, ya.
tahun 1997. Betulkah? Kalau salah, saya tidak boleh balik rumah. Nah, kami telah berkahwin 27 tahun. Betul. Nah, apabila saya berkahwin dengan dia, secara posisinya dia adalah isteri kepada saya. Dia tetap isteri saya dahulu, dia tetap isteri saya sekarang, dia tetap isteri saya sampai kami mati. So secara posisinya, dia adalah isteri kepada saya. Dia tidak lebih isteri dahulu. Dia tidak lebih isteri sekarang, dia tidak lebih isteri yang akan datang. Tetapi secara posisinya, dia adalah isteri kepada saya. Sama juga saya sebagai suami. Secara posisinya, saya adalah suami kepada dia. Kan? Saya tidak lebih suami dahulu, tidak lebih suami sekarang, tidak lebih suami apabila kami mati satu kelak hari. Tapi yang penting ialah saya adalah suami kepada dia. Nah, kawan Indonesia saya ada pernah memberikan saya pesanan tentang suami. Jadi kenapa orang Indonesia apabila kamu sudah berkahwin, kamu dah diberikan perkataan suami, S-U-A-M-I. Dan saya bilang, mengapa begitu? Kerana mereka bilang apabila kita sudah berkahwin, kamu digelar suami, S-U-A-M-I. Semua uang adalah milik isteri. Dan semua isteri-isteri katakan, amin. Wah. Bahaya, Eldan. Nah, saya tidak lebih suami sekarang berbanding dengan 27 tahun yang lalu. Dan saya tidak regret sesen pun. Tetapi apabila saya sudah menjadi seorang suami, kelakuan saya akan berubah. Betul kan? Ya. Kelakuan saya bukan lagi mencari perempuan-perempuan lain untuk mencari jodoh contohnya. Kelakuan saya sebagai tabiat seorang single sudah dibuangkan. Saya bukan lagi mencampakkan pakaian saya ke atas katil sebegitu sahaja kerana saya sudah berkahwin contohnya. Sama juga dengan kerohanian kita. Apabila kita menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, kita disucikan. Secara posisinya kita adalah anak Tuhan. Tetapi apabila kita sudah menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, kelakuan dan karakter kita akan berubah. Inilah proses yang dinamakan dalam bahasa teologinya sanctification. Inilah proses di mana proses penyucian, di mana kita akan sedikit demi sedikit menjadi lebih seperti Kristus. Dan sebab itu di dalam 1 Petrus 1:15-16 mengatakan, pastikanlah segala perbuatanmu suci, sebagaimana Tuhan memanggilmu itu suci. Ada tersurat di dalam kitab suci, hendaklah kamu suci kerana aku suci. Nah, dikatakan di sini pastikanlah, satu perkataan aktif, segala perbuatanmu suci. Pastikanlah dengan sengaja kita mengejar kesucian. Nah, lebih daripada itu saudara-saudari, lebih daripada itu berita baiknya apabila kita menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, kita akan diberikan kekuatan, kita akan diberikan kuasa untuk hidup suci. Sebab itu di dalam 2 Petrus 1:3 mengatakan dengan kuasa ilahinya Allah telah mengurniakan kita segala yang diperlukan untuk hidup dan kesalehan. Segala yang kita perlukan untuk hidup di dalam kesucian melalui apa yang kita ketahui tentang Dia yang memanggil kita dengan kemuliaan dan kebaikannya. Nah, apa yang dikatakan di sini ialah kita mempunyai kuasa, kita mempunyai kemampuan yang diberikan oleh Tuhan untuk hidup suci.
Secara posisinya kita adalah anak Allah. Secara posisinya kita telah diselamatkan, tetapi Tuhan akan memberikan kita kekuatan. Tuhan akan memberikan kita tenaga untuk menjadi lebih suci. Sedikit demi sedikit kita akan menjadi lebih dan lebih dan lebih seperti Kristus. Amin. Haleluya. Nah, kita mengejar kesucian bukan dengan kekuatan diri kita sendiri. Kita mengejar kesucian di dalam kelemahan kita. Tuhan yang akan memberikan kita kekuatan, saudara-saudari. Dan dalam proses ini, kita akan menjadi lebih dan lebih seperti Kristus. Nah, persoalannya, bagaimana boleh kita mengejar kesucian? Bagaimana kita boleh mengejar holiness, mengejar kekudusan. Nah, Alkitab ada memberikan kita sedikit blueprint ataupun pelan tindakan yang boleh kita gunakan di dalam kehidupan kita secara praktikal. Dan inilah yang akan saya kongsikan dengan sedikit, yang memang tidak berapa lengkap tapi cukup untuk kita mengambil bahagian ini untuk kita melakukannya secara praktikal. Yang pertamanya ialah kita harus tahu sifat dosa dan menanganinya dari awal. Ini adalah secara fizikal. Remember, God gives you the power and the ability to live a godly life. Tuhan memberikan kita kekuatan dan tenaga untuk hidup dengan penuh kesucian. Nah, kehidupan kekuatan ini adalah datang daripada Tuhan. Tetapi kita juga harus tahu sifat dosa dan menanganinya dari awal. Dogaan, saya akan katakan, adalah satu proses dan bukan titik peristiwa. Maybe in English is better. Temptation is a process, it is not an event. Maksud saya ialah itu adalah proses. Maksud saya kadang-kadang kita merasakan kecewa apabila kita jatuh ke dalam dosa, kan? Saudara, ya, pernah kan? Siapa pernah jatuh dalam dosa? Wah, termasuk saya lah, tangan saya pun di atas. Ya, kita semua pernah jatuh ke dalam dosa. Dan kadang-kadang apabila kita jatuh ke dalam dosa, kita kecewa. Sebaik saja kita terjerumus ke dalam dosa, kita kecewa dengan diri kita sendiri. Kita memikirkan bahawa pada saat itulah kita kalah kepada dosa. Tetapi sebaliknya, kita sudah lemah beberapa hari-hari yang sebelumnya. Maksud saya apabila kita jatuh pada dosa pada hari Sabtu contohnya, itu adalah disebabkan pada hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat, kita sudah tidak menjaga kehidupan kita, kita tidak menjaga mata kita. Maksud saya, dogaan itu adalah satu proses dan bukan an event ataupun titik peristiwa yang berlaku apabila kita jatuh ke dalam dosa. Sebelumnya itu sudah ada bahagian-bahagian firman itu, bahagian-bahagian dogaan yang kecil sampai kepada satu bahagian di mana kita tidak boleh menanganinya lagi. Kita memberikan makanan kepada sifat tabi'i kita. Kita memberikan makanan kepada kedagingan kita. Dan sampai satu ketika kedagingan kita itu lebih kuat daripada roh kita. Sebab itu kita jatuh, saudara-saudari. Kita melihat gambar-gambar, kita mendengar muzik, kita menyuap sifat tabi'i kita dengan kedagingan kita, dengan bahagian-bahagian social media dan sebagainya. Dari peringkat awal lagi, kita harus tahu bahawa kita harus menangani dogaan daripada bahagian awal lagi. Kita lihat, saudara, kita boleh analyze, kita boleh analisis kehidupan kita sendiri. Kita lihat analisis kita apabila kita jatuh ke dalam dosa pada hari Sabtu contohnya. Kita analisis bahagian-bahagian ataupun yang berlaku sebelumnya. Itulah prosesnya sebelum kita betul-betul jatuh ke dalam dosa. Dan kita harus memeriksa diri kita. Dan apabila Yesus mengajar kita berdoa, kan saudara-saudari,
Apabila Yesus mengajar kita berdoa, Yesus mengatakan, Yesus tidak mengatakan, bantulah saya apabila saya tergoda dan hampir jatuh ke dalam dosa. Yesus mengatakan, janganlah biarkan kami tergoda, tetapi selamatkanlah kami dari jahat. Perkataannya adalah yang sebelumnya itu. So, secara aktifnya kita harus tahu sifat dosa. Secara aktifnya kita tahu bahawa kita harus menangani apabila dosa-dosa tersebut masih lagi kecil. Kita memadamkan api apabila api itu masih lagi kecil. Kita jangan cuba memadamkan apabila api tersebut memarak dan kita harus memanggil bomba seperti pastor untuk datang untuk memadamkan api tersebut. Tetapi kita secara peribadi dengan kekuatan Tuhan yang diberikan untuk kita boleh memadamkan api-api yang masih lagi kecil. Amin. Faham kan? Ya. Poin saya seperti ini. Di dalam Kidung Agung, Song of Solomon, ada mengatakan, tangkaplah untuk kami segala rubah itu, rubah yang kecil-kecil, yang merosakkan kebun-kebun anggur ketika kebun-kebun anggur kami sedang berbunga. Nah, di dalam Kidung Agung ini, ia adalah melambangkan perhubungan kita dengan Kristus. Ia melambangkan perhubungan di antara gereja dengan Kristus. Dan rubah-rubah dalam bahasa Inggeris, foxes ataupun musang, ya, adalah dogaan-dogaan kecil ataupun small rubah atau rubah yang kecil adalah dogaan-dogaan yang kecil. Dan kebun anggur yang berbunga adalah melambangkan perhubungan kita dengan Kristus. Little foxes ataupun rubah-rubah yang kecil adalah dogaan-dogaan yang kecil yang kalau kita biarkan dalam hidup kita akan menjadi besar, dan apabila dia menjadi besar, dia akan merosakkan kebun-kebun anggur kita. So, jadi kita harus kontrol, saudara-saudari, apa yang masuk ke dalam pemikiran kita. Kita harus kontrol apa yang masuk ke dalam minda kita. Kerana minda kita adalah medan peperangan. Apa yang kita lihat di dalam social media, apa yang kita lihat di dalam TikTok, apa yang kita lihat di dalam Instagram contohnya, semuanya itu haruslah kita berhati-hati. Kita harus menangani AI algoritma ataupun algoritma AI yang di belakang social medianya itu. Apabila kita melihat sesuatu video yang tidak berguna ataupun hidup video-video yang not beneficial untuk kita, kita harusnya kategorikan video tersebut sebagai don't show this video again. Kamu tahu bagaimana buat begitu kah? Boleh kan? Ya. Yang 3 dot di atas itu, kamu tekan di sana, kamu katakan I don't want to see this video again. So jadi itulah caranya untuk kita menangani algoritma AI yang keluar dan masuk ke dalam bahagian feed kita setiap hari ataupun kita don't like. Itu penting untuk kita menangani apa yang masuk ke dalam pemikiran kita. So jadi kita menangani rubah-rubah ataupun foxes, little foxes yang kecil-kecil dahulu. Jangan kita biarkan apabila rubah tersebut menjadi besar. Amen. Amen. Yes, haleluya. Puji Tuhan. Berat kah? Itu yang pertama. Kita harus tahu sifat dosa. Yang kedua, kita belajar daripada Yesus. Dan ini adalah penting kerana kita sudah belajar bagaimana Yesus berhadapan dengan godaan. Ya, kita semua tahu bagaimana Yesus mengendalikan, menangani dogaan-dogaan yang datang kepada dirinya. Dan tapi sebelum itu, mari kita baca 1 Yohanes 2:16. Segala yang ada di dunia ini, semua yang ada di dalam dunia ini, keinginan nafsu, keinginan nafsu, dan mata serta segala keangkuhan hidup bukanlah daripada Bapa tetapi daripada dunia. Keinginan nafsu, keinginan mata dan keangkuhan hidup. Dalam bahasa Inggeris, the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life.
Ketiga-tiga inilah kategori sifat yang selalu digunakan oleh iklan juga. Memang saya selalu mengatakan begitu. Dan apabila Hawa terjerumus ke dalam dosa, dia digoda oleh iblis dengan sifat-sifat dosa yang tertulis di dalam bahagian firman Tuhan ini. Sebab itu dalam Kejadian kita dapat dilihat di sini. Hawa melihat bahawa buah tersebut bagus. Inilah keinginan matanya. Buah tersebut dilihatnya sedap. Inilah keinginan nafsunya. Dan dia ingin bijaksana dan ini adalah keangkuhan hidup. Dan jadi kita harus hati-hati apa yang datang kepada kita. Tapi persoalannya bagaimana kita boleh menangani apabila adanya keinginan mata. Bagaimana kita menanganinya apabila kita berhadapan dengan keinginan nafsu. Ataupun kita berhadapan dengan keangkuhan hidup. Yesus memberikan jawapan untuk kita. Nah, cara Yesus menanganinya terlalu kecil, minta maaf, tapi ya, hopefully you can read. Yang pertamanya, Yesus digoda untuk menukarkan batu menjadi roti, kan? Ya, yang pertama itu, ya. Itu adalah keinginan nafsunya. Iblis menggoda Yesus dengan keinginan nafsu, the lust of the flesh. Nah, keinginan nafsu adalah seperti keinginan seksual. Keinginan nafsu adalah seperti pleasures of life, kan? Ataupun keinginan kesenangan. Ataupun keinginan nafsu adalah seperti makanan yang keterlaluan dan sebagainya. Nah, ini adalah cara untuk kita bagaimana Yesus menanganinya. Yesus menanganinya dengan firman Tuhan. Sebab itu dalam Mazmur 119:11 mengatakan di sini. Nanti saya akan balik, oh tidak ada di sini kan. Ya, dia mengatakan bahwa kalau kita mau menangani keinginan nafsu ialah dengan firman Tuhan. Nah, yang keduanya ialah apabila Yesus digoda untuk terjun daripada puncak bait kan, yang di atas itu. Dan tinggi dan menunjukkan bahawa dia adalah anak Allah. Itu adalah tentang keangkuhan hidup. Iblis menggoda Yesus dengan keangkuhan hidup. Tapi bagaimana Yesus menanganinya ialah Yesus mengatakan janganlah engkau menduga Tuhan Allahmu. Itu adalah posisi kita dalam kerendahan hati kita. Kalau kita mau menangani keangkuhan hidup, kita tangani dengan humility, kita tangani dengan kerendahan hati. Dan boleh saya katakan untuk kita belajar untuk merendahkan diri ialah untuk kita melayani mereka yang memerlukan. Humility tidak boleh diajar secara teori. Humility hanya boleh diajar dan belajar melalui kita melakukan perbuatan yang baik kepada mereka-mereka yang memerlukan. Seperti yang di street ministry dan sebagainya. Ataupun kita melayani mereka yang di orang asli, ataupun melayani kawan-kawan kita yang memerlukan. Apabila kita melayani, barulah kita belajar the position of holiness, position of humility. Rendahkan dirimu di hadapan Tuhan, maka Dia akan meninggikanmu. Nah, yang ketiga ialah dengan tentang keinginan mata. Yesus digoda di gunung yang tinggi dengan diberikan oleh iblis. Semua kerajaan dunia akan diberikan kepadanya. So, Yesus melihat betapa besarnya. Itu adalah keinginan mata. Digoda oleh keinginan mata oleh iblis. Dan Yesus menjawab, hendaklah engkau menyembah Tuhan Allahmu dan kepadanya sahaja engkau beribadat. Penyembahan adalah antidot kepada keinginan mata. Apabila kita menumpukan mata kita kepada Tuhan, fokus kita adalah kepada Tuhan. Apabila kita menyembah Tuhan, apabila kita worship Tuhan, kita akan merasakan hadirat Tuhan, kita akan merasakan kemuliaan Tuhan. Dan yang lain, dunia-dunia dan pemandangan dunia-dunia akan menjadi pudar. So, jadi worship adalah kunci untuk kita mengatasi godaan dosa, terutama sekali the lust of the eye. Nah, pertama kita telah belajar bahawa untuk menangani dosa ataupun godaan, kita harus tahu sifat dosa kan.
kita menanganinya dari awal. Dan bagaimana kita menanganinya ialah dengan mengikut apa yang Yesus telah lakukan. Ya, yaitu dengan merendahkan diri, dengan memuji Tuhan dan membaca firman Tuhan. Nah, yang ketiga ialah apa yang berlaku apa yang harus kita lakukan apabila kita jatuh ke dalam dosa. Memang kita akan jatuh ke dalam dosa, saudara-saudari. Termasuk saya sendiri. Apabila kita berdosa, apa yang harus kita lakukan? Kita minta ampun, kita bertaubat dengan serta-merta. Dan kita tahu di dalam 1 Yohanes 1:19 yang mengatakan, tetapi jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menepati janjinya dan berlaku adil. Dia akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala kesalahan. Apabila kita mengaku dosa kita, apabila kita bertaubat, saudara-saudari, kita menyelaraskan fikiran kita dengan pemikiran Tuhan. Kita menyelaraskan kelakuan kita dengan kehendak Tuhan. Salah adalah salah, dosa adalah dosa. Tidak ada dosa yang harmless. There's no such thing as a harmless sin. Dosa adalah dosa. Nah, titik permulaan untuk kita mendapat kebebasan ialah dengan kita meminta ampun daripada Tuhan. Setiap kali apabila kita jatuh ke dalam dosa, kita selaraskan fikiran kita dengan Tuhan, dengan bertaubat kepada Tuhan. Dengan meminta ampun daripada Tuhan, Lord, saya sudah salah. Saya sudah jatuh. Sin is a sin. Dosa adalah dosa untuk kita. Nah, pernah kita baca bahawa maka kamu akan mengenal kebenaran dan kebenaran akan membebaskanmu, kan? Dalam perkataan lain, kalau saya terbalikkan, jikalau kita masih lagi di dalam belenggu dosa, kalau kita masih lagi di dalam dosa-dosa kita yang sembunyi, kita masih lagi belum mengenal kebenaran, saudara-saudari. Sebab apabila kita mengenal kebenaran, kita akan mendapat kebebasan. Nah, langkah yang penting apabila kita jatuh ke dalam dosa, dan I guarantee you will jatuh dalam dosa, termasuk saya, termasuk semua orang di dalam ruang ibadah ini, kita dengan cepat sekali jangan melengahkan masa untuk bersetuju dengan Tuhan dan kita bersetuju bahawa kelakuan dosa kita itu adalah dosa dan kita mahu buangkan, kita mahu putuskan, kita mahu pecahkan kuasa dosa itu di dalam nama Yesus Kristus dan kita minta ampun daripada Tuhan. Dan ini adalah satu perkara yang boleh kita lakukan bersama. Kita jauhkan hati kita. Kadang-kadang kita katakan kan dalam doa kita katakan, Lord, forgive me. Tuhan, ampuni dosa saya. Saya tidak akan melakukan perkara ini. Tetapi kalau kita betul-betul teliti hati kita, apabila kita merendahkan diri kita di hadapan Tuhan, apabila kita bertaubat, kadang-kadang kita mengatakan, Lord, hari ini saya minta ampun. Tapi deep down inside, jauh di dalam hati kita, kita akan mengatakan mungkin masa hadapan itu berlainan. Adakah? Ataupun saya seorang saja. Kita minta ampun hari ini, tapi deep down inside, you know, you will say, Lord, mungkin satu hari nanti saya akan jatuh lagi. Kamu memberikan ruang kepada dosa untuk menjadi lebih berkuasa untuk satu hari nanti. So kalau kita mahu betul-betul bertobat, kita mahu dengan sengaja, kita tidak boleh memberikan kelonggaran. Kita membuatkan tekad, we have a commitment before the Lord, bertaubat, memberikan komitmen, hari ini Tuhan, ampuni saya. Saya akan menjadi seorang yang suci, mengejar kekudusan, bukan dengan kuasa saya sendiri, tetapi dengan kuasa Tuhan. Saya ingin kelakuan dosa saya ini dihancurkan dalam nama Yesus Kristus, contohnya. Saya mahu bahagian dosa ini dilucutkan, dibuangkan, dipecahkan dalam hidup saya, contohnya.
Nah, saya mau mengakhiri bahagian firman Tuhan ini. Ada 3 bahagian yang telah kita belajar tadi. Saya minta, okey, you baca ya. Nanti saya baca dahulu, kemudian kamu baca kemudian. Okey. Nah, bahagian firman Tuhan ini adalah bahagian di mana Paulus mengaku bahawa dia struggle. Dia bergelut dengan dosanya. Roma 7:14-23, saya akan baca. Kita tahu bahawa hukum sifat rohani, tetapi aku tidak bersifat rohani. Aku telah dijual sebagai hamba kepada dosa. Aku tidak mengerti apa yang kulakukan. Apa yang ku kehendaki tidak kulakukan. Sebaliknya aku melakukan apa yang ku benci. Dan jika aku melakukan apa yang tidak mahu kulakukan, aku setuju bahawa hukum itu baik. Nyatakanlah bahawa bukan aku yang melakukannya tetapi dosa yang hidup dalam diriku. Aku tahu bahawa tidak ada sesuatu yang baik dalam hidup diriku, iaitu dalam sifat tabiiku yang berdosa. Kerana aku hendak melakukan apa yang baik tetapi aku tidak mampu melaksanakannya. Kerana yang kulakukan bukanlah kebaikan yang hendak kulakukan, tidak kejahatan yang tidak hendak kulakukan. Itulah ku lakukan terus-menerus. Jika aku melakukan sesuatu yang tidak inginkan ku lakukan, bukanlah lagi aku yang melakukannya, tetapi dosa yang hidup dalam diriku lah yang melakukannya. Siapa faham? Wow. Gereja di UMCBN semua hebat-hebat semua kan? Nah, pergelutan ini adalah di antara pergelutan di antara roh kita dengan sifat tabii kita, ataupun di antara flesh and spirit. Nah, saya mau JB untuk bacakan ini sekali lagi, pelan-pelan jangan cepat Lelan. Okey. Saya ada di sini. 2. Satu adalah aku, sifat tabii, flesh, kedagingan kita. Yang satu lagi aku, roh kita. And Okey. coba, okey, pelan-pelan okey. Alright, pelan-pelan. Roma 7 ayat 14 hingga 23. Kita tahu bahwa hukum bersifat rohani, tetapi aku tidak bersifat rohani. Aku telah dijual sebagai hamba kepada dosa. Aku tidak mengerti apa yang kulakukan, apa yang kuhendaki tidak kulakukan. Sebaliknya aku melakukan apa yang kubenci. Dan jika aku melakukan apa yang tidak mahu kulakukan, aku setuju bahawa hukum itu baik. Nyatalah bahawa bukan aku yang melakukannya, tetapi dosa yang hidup dalam diriku. Aku tahu bahawa tidak ada sesuatu yang baik dalam hidup diriku, yaitu dalam sifat tabiiku yang berdosa. Kerana aku hendak melakukan apa yang baik, tetapi aku tidak mampu melaksanakannya. Kerana yang kulakukan bukanlah kebaikan yang hendak kulakukan, tidak, kejahatan yang tidak hendak kulakukan. Itulah yang kulakukan terus-menerus. Jika aku melakukan sesuatu yang tidak ingin kulakukan, bukanlah lagi aku yang melakukannya, tetapi dosa yang hidup dalam dirikulah yang melakukan. Boleh ya. Kita bergelut, saudara-saudari. Hidup kita, kalau Paulus mengaku bahawa dia struggle dengan sifat tabiinya, pergelutan di antara flesh and the spirit, pergelutan di antara sifat tabii dengan roh. Kalau dalam bahasa Indonesia, pergelutan di dalam kedagingan dan
roh. Roma 8:5 dan saya akan akhir. Bagi orang yang hidup menurut sifat tabi'i yang berdosa, fikirkannya tertumpu kepada orang yang diingini oleh sifat tabi'i itu. Tetapi orang yang hidup menurut roh, jiwanya tertumpu kepada apa yang diingini oleh roh. Nah, apa yang mau saya sampaikan di sini supaya habis kita ibadah raya untuk hari ini, supaya kita dapat faham, kita tahu bagaimana untuk mengejar kesucian. Kalau kita memberikan makanan kepada kedagingan kita, kalau kita memberikan makanan kepada sifat tabi'i kita, kalau kita memberikan makanan kepada flesh kita akan menjadi lebih kuat. Dan kalau flesh kita menjadi lebih besar daripada roh kita, flesh kita akan mengatakan, mari kita melakukan dosa. Tetapi roh kalau kecil, tidak akan dapat melawan roh yang besar. Kalau kita feed the flesh, kalau kita memberi makanan kepada kedagingan kita, kepada sifat tabi'i kita. Tetapi kalau kita memberikan makanan kepada roh kita, kalau kita memberikan makanan seperti membaca Alkitab, kalau kita memberi makanan seperti menyembah Tuhan, kalau kita memberi makanan seperti berpuasa pun, contohnya, walaupun berpuasa itu merendahkan diri di hadapan Tuhan, tetapi kita melatih roh kita supaya lebih kuat daripada kedagingan. Kita melayani Tuhan contohnya, kita akan menguatkan roh manusia kita. Dan apabila roh kita kuat, kita dapat menangani ruah-ruah yang kecil, api-api yang kecil sebelum dia menjadi lebih besar. Amin. Puji Tuhan. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Nah, Tuhan mahu kita menjadi seorang pemenang, saudara-saudari. Setiap orang daripada kita di dalam ruah ibadah ini, kita adalah orang yang berdosa. Hari ini kita tidak berdosa, besok, lusa dan tahun yang akan datang, guaranteed kita akan jatuh ke dalam dosa. Tetapi kalau kita belajar untuk menguatkan roh kita, kalau kita belajar untuk menguatkan, memberikan makanan kepada roh kita, kita akan menjadi lebih daripada pemenang. Satu langkah from one glory to another glory. Menjadi lebih seperti Kristus apabila kita bertemu dengan Yesus satu hari nanti. Nah, mungkin hari ini kita akan bergelut dengan pelbagai masalah. And musician, maybe you can come. Mungkin kita akan bergelut dengan perhubungan kita di antara suami isteri. Mungkin bapa dan anak. Mungkin dengan ibu bapa kita. Mungkin kita bergelut dengan pekerjaan kita, saudara-saudari. Mungkin kita bergelut dengan kemarahan kita. Mungkin kita bergelut dengan dosa yang tersembunyi, yang isteri kita pun tidak tahu, ataupun suami kita tidak tahu, ataupun tidak siapa pun yang tahu. Mungkin kita bergelut dengan rasa marah, bergelut dengan luka hati, bergelut dengan ketamakan, dengan kebencian dan sebagainya. Bergelut dengan pengkhianatan. Mungkin kita bergelut dengan pornografi, hubungan seks yang tidak sehat, gangguan seksual yang lepas dan sebagainya, ketidakadilan, penganiayaan dan sebagainya. Hari ini mungkin boleh izinkan saya memberikan ruang untuk kita boleh datang ke hadapan selepas apabila kita worship the Lord. Dan ini bukanlah kita mengatakan bahawa kita orang yang jahat. Tetapi kita mau mengatakan, I want to make a decision, keputusan, supaya Tuhan akan berkuasa dalam hidup kita, roh kita akan menjadi lebih besar daripada kedagingan kita. Every one of us, setiap orang daripada kita adalah orang yang bergelut, guaranteed, termasuk saya.
Dan ini juga mungkin adalah satu message yang boleh kita berikan kepada kawan kita yang belum lagi percaya. Every one of them, semua mereka yang di luar sana akan bersetuju dengan kita bahawa mereka adalah bergelut seperti apa yang telah kita baca di dalam Roma 7 sebentar tadi. Setiap orang di dalam dunia ini. Tetapi the good news is, berita baiknya Tuhan akan memberikan kita kekuatan. Tuhan akan memberikan kita kemampuan. Tuhan akan memberikan kita segala yang kita perlu untuk hidup dengan penuh kesalehan. And that is a promise. Itu adalah promise-nya. Itulah janji Tuhan untuk kita. Untuk kita lakukan. Dan mari kita nyanyikan satu lagu. Dan dalam kita menyanyi lagu ini, ada. Okay. Mari kita, kepada kita yang memerlukan, boleh datang ke hadapan. The leaders will come and pray for you. Dan kita mau mengatakan, Lord, bukan dengan kekuatan saya. Yes. Mari kita semua berdiri. Yes. Time is running out, but ya kita boleh datang dengan, kalau kita sudah bersedia. Yes, we can come forward. Leaders, please come and pray for each one of us. Yeah. Yes. Amen. Dengan minyak yang baru urapiku. Yes, God. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku, kuasa-Mu bebaskan hidupku. Satu yang kurindu. Roh Kudus Kau kurindu. Dengan minyak yang baru urapiku. yes, God. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku, kuasa-Mu bebaskan hidupku. Satu yang kurindu, bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasa-Mu mengubah hidupku. Mari kita semua boleh datang ke hadapan. Leaders, can you come forward untuk kita doakan kepada mereka yang memerlukan. Ya, kita semua adalah orang yang bergelut. We are all challenging. We have challenges in our life. Kita memerlukan pertolongan Tuhan. Sama-sama kita akan berdiri di hadapan Tuhan dan say, Lord, kami memerlukan Tuhan. Yes, yes, yes. Come, come. As many of you, seberapa banyak pun pada kita yang memerlukan. Yes. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Yes God. Yes God. Satu yang kurindu, bersekutu denganmu, Bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasa-Mu mengubah hidupku. Satu yang kurindu, bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasa-Mu mengubah Yes God.
Ya, kepada kita, mari kita semua datang ke hadapan. Pada kita, ya semua kita bergelut di hadapan Tuhan. This is your opportunity. Inilah bahagian peluang untuk kita mengatakan, Lord, I want to make a new decision in my life. Saya mau belajar mengejar kesucian di dalam hidup saya. Mungkin Anda, saudara-saudari mempunyai masalah di dalam hidup. Ya, masalah dalam hidup dan masalah seperti pekerjaan, pembelajaran, perhubungan di antara ibu bapa, suami istri, anak dan anak kepada bapa dan sebagainya. Kita boleh semua datang ke hadapan. Kita datang ke hadapan bukan kerana kita orang yang bermasalah. Kita datang ke hadapan kerana kita mau merendahkan diri kita di hadapan Tuhan, mau mengatakan, Lord, kita memerlukan Tuhan dalam hidup kita. Di dalam proses kita mengejar kesucian, Tuhan, kami memerlukan kekuatan Tuhan. Mari kita nyanyi lagu ini sekali lagi, dan saya akan berikan peluang untuk kita datang ke hadapan kepada kita yang memerlukan. Haleluya. Yes God, terima kasih Tuhan. Yang ku rindu bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku, kuasamu mengubah hidupku. Yang ku rindu bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku, kuasamu mengubah hidupku. Kepada kita yang lain, mungkin kita boleh angkat tangan kanan kita dan kita letakkan tangan kanan kita ke hati kita. Kita akan berdoa, Tuhan, inilah kami. Kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu Tuhan. Tuhan, tangan kanan yang kami letakkan ke dalam hati kami, ke atas hati kami. Engkau bekerja dalam hati kami Tuhan, supaya hati kami menjadi hati yang lembut untuk Tuhan, supaya hati kami diberikan pembedahan yang baru, supaya hati kami menjadi hati yang selaras dengan kehendak Tuhan, bahwa hati kami adalah hati yang ingin menyenangkan hati Tuhan. Dan hati ini adalah hati yang lembut kepada mereka yang memerlukan Tuhan. Berikan kami compassion, berikan kami passion untuk mereka yang memerlukan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Biarlah hidup kami penuh dengan kemenangan. Biarlah hidup kami penuh dengan kemenangan di dalam roh. Biarlah Engkau yang akan memberikan kami kekuatan. Engkau yang memberikan kami kuasa. Engkau yang akan memberikan kami kemampuan untuk mengejar kesucian, untuk menjadi lebih suci daripada hari ini, daripada hari yang sebelumnya. Dan kami akan menjadi suci hari yang keesokan harinya daripada hari ini. Satu hari demi satu hari kami akan menjadi lebih dan lebih seperti Kristus. Dan terima kasih Tuhan, kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Dan mari kita semua angkat tangan. Saya akan doa pemberkatan. Dan dengan itu pulanglah dengan berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih kurnia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu
dan memberi engkau damai sejahtera. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kepada kita semua yang telah diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan amin, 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 amin. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya.